tani pulau itu luka. Macam luka le? Okay. Kau tani pulau itu sesak korang, dia yang korang luka. Oh, sesak korang tani pulau. Tani pulau itu tani pulau sesak korang boleh ke? Tani pulau sesak korang. Neng. Tani pulau sesak korang. Hey. Vamos.
on the right? Да. А. А. Right. Правильно. Oh, no, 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 no. Help me! Why?